Dua ahli Dewan Undangan Negeri ADUN dan seorang ketua pegawai perbadanan didakwa di Mahkamah Seksyen Melaka hari ini atas tuduhan memberi sokongan kepada Kumpulan Penganas Harimau Pembebasan Tamil Eelam LTTE pada November tahun lalu. Tertuduh G. Samindadan, 34 tahun, P. Gunasigaran, 60 tahun dan S. Chandru, 38 tahun didakwa melakukan kesalahan itu di dalam satu majlis di Dewan Kasturi Air Keruh, Jalan Utama Taman Air Keruh High di Melaka pada 8.30 malam hingga 10.50 malam 28 November 2018. Tuduhan mengikut Seksyen 130J-1-A Kanun Keseksaan yang membentukkan hukuman penjara sepanjang hayat atau maksimum 30 tahun atau denda dan boleh dirampas mana-mana harta yang digunakan atau diniat untuk digunakan untuk melakukan kesalahan itu jika disabit kesalahan. Saminaden turut didakwa dengan satu lagi pertuduhan memiliki item yang berunsur perbuatan keganasan atau berkaitan dengan kumpulan penganas LTTE di dalam sebuah telefon bimbit jenama Samsung Galaxy S9 Plus warna biru gelap di pejabat Exco Perpaduan Sumber Manusia dan Alhewal Pengguna, Jabatan Ketua Menteri Kompleks Seri Negeri di Melaka pada 10.25 pagi 10 Oktober lepas.